Tak lawan kau pula penuh. Apa cerita-cerita? Banyak-banyak macam kurang banyak ke? Bodoh dia untuk intes lah. Masih tunggu. Wah! Apa telah terjadi ni? Tahu. Macam mana kita boleh setengah badannya tu? Ya soalan ni. Sampai pergi kurir setengah. Oh! Oi! Apa kes? Nyawa ni banyak ke? Saya cik elu! Guli tu! Tapi dia boleh kan? Dia boleh kan? Comeback lah tu! Tak berkenal lagi. Mabok kita makan. Eh, betul. Apa hal kau? Boleh lagi kena critical hit. Yalah. It doesn't follow the law of physics. Hey, to me. Yes. Kita sudah sentuh pun. Kau rasa. Cuma lah pasal kau tadi. Eh, siapa buang kita kah? Walaupun si kacak dipandang tapi tu ada caranya. Oh, mete keluar, mete keluar ring. Kaki mete keluar. Kaki keluar. Tuan, Tuanku, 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 Tuanku.